nyanyi. Ha, nyanyi hajuk sudah deh. Ha, nyanyi hajuk. Ada apa pun saya. Pekaranganlah. Adik takok-takok. Aduh, dapat panggung semua. Aduh, sedap. Adik aku senang. Adik takok, adik takok. Pekaranganlah. Adik takok-takok semua. Aduh. You tell no nyanyi lagu. Lagu ini hadiah we pada woyah. Tetap pelang. Ha, nyanyi. Mandu. Aduh, lagu ini. Aduh, lagu malai. Mandu. Woy. Nyanyi haju. Ulah. Madu wawawan mungkin madu asal itu sahaju sebab wawawan ha madu ho ha pecah sangat dah lah itu apa boyo jadi punoh hai kamu nyanyi lagu lain boleh ada lagu lain aku nak nyanyi lagu tu nampak budak duduk wak dah ni lagu wak lagu pada set leo goyang mesit ano bello ya tu pagi bello gitu lumo wa selombu nak punah dah dia ni rok ti hehe mana hehe mu nyanyi yo sini tak kena kau tu ni kau tak kena aku nyanyi mu hajo aku nyanyi mu baikkan aku mu nyanyi diri nyanyi diri tak apa saya tak ingat isi mu ingat dah saya lagu tu saya lagu apa lagu tu, lagu apa ni? Bunga sirih ni apa? Haa, lagu bunga sirih tu. Haa, mu ingat tak? Aku ingat, udah ya. Haa, tak apa saya. Tadi aku nak nyanyi lagu ni, mu dulu royak. Haa, mu dulu royak isi. Aku tak ingat. Buku hengok, buku paling hengok kat mu tu, mu dulu royak isi. Haa, gitu. Haa, mula-mula naik lagu mana saya lagu tu saya. Mula-mula ke. Haa. Mula-mula dia kata, rasa saya no putu kasih. Haa, lagu tu dah. Buat tadi aku hengok, aku tak ingat lagu dia, aku hengok, aku kena goyak dia. Haa, buat mu hengok, aku kena goyak isi lagu. Haa, tak apa, tak apa, aku nak goyak lagi. Aku kata, goyak. Goyak. Haa, goyak. Rasa saya no putu kasih. Haa, tu kenal tu. Haa, nyanyi. Rasa saya no kudu kasih harga tuh tiada no lagu bunga tiga nanti piye nanti piye masa boleh kering no kasih balok minye no tapo dada putih hidup mu tinggi kita ke mana lah kau tak ada nu sama kau ke berat dah sakit kau ke berat dah hang itu ke ha ni baiklah anak kaya gayak pada dia suka hilah nak dia nak kena dah lagu lajak jadi ni sana tu memanggil di antara kusena pak jumpa dengan Muhammad Sekri mari bercung serak di atas lantai bala lajak jalan di antara kusena playing sana <Sess->
digerage kata kerja gajah bali memanggil di atas layak pada pecuk sorak di atas lama bala. Katok geduk kecil geduk besar memanggil di atas dua kuzena pecuk sorak di atas lama bala gini pacu. Ketek mana panggil kita? Hari ni pacu nak mana panggil kita? Apa nama dia kata? Nak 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 butin nak kita nyuhmu. Nyuh nak nak. Pacu ni kecek tak putih. Nyuh nak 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 nak. Hidung tak ada. Kita mana hidung boleh tak ada? Gadam kat ni. Nek-nek hanya nak tahu ni. No. Hari ni baiklah pacu. Kita panggil di atas rakyat pada pecung sorak di atas lama pada hari ni pacu. Pacu tahu lagi kita ni nak boleh menatu dah hari ni pacu. Nak lihat ni nak boleh menatu ni pula dah. Nyata hari ni pacu. Orang okay, mana? Hari ni anak ke. Orang dalam negis anak ke gajah es rumah gajah es ramu. Orang warah kamu sendiri. Molek ke tak kita pakai di tuk pesan orang warah kita ni. Nak molek eh? Kalau gitu molek pak cu. Ha molek. Hari ni mahmak sabri lagu mana katik mahmak sabri. Mahmak sakri. Mahmak sakri. Mahmak sakri. Awak pula tegang ni tak mula. Hei mak beri. Mak beri. Hei mak beri. Mak beri. Hei hei. Hei mak beri. Ah ah ma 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 top. Ah makap. Oh, nyak pun nak ngeduk panggil. Pi, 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 ya panggil. Nuh, duk kanya duk panggil. Ah, tu, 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 ya, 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 duk panggil. Ha, duk panggil mu. Mu, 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 muluk ni. Ha, muluk, orang duk panggil. Weh, weh, uwu. Ha, nyak muluk tu, apa lah tu. Pilih mik dalam anak. Banyak gila dekat ni. Sabri kata mak-mak sekeri. Mak-mak-mak-mak-mak kap. Mengaji mu mak anak ke sekeri yang ini mu. Mengaji mak-mak sekeri ngaji ke apa? Apa guana pak cu? Mengaji apa? Bangun pagi hidup ratik tai ratik tai ratik tai kota cerung-cerung buh sapam kurwa melaklik pakai nasi. Mak keri ni. Ngaji balok ngeru pegang ngakale kale pegang batu nopalong keru. Apa gua no mak kering boleh pegang keru? Keru oge mengajamu. Do do dek pong keru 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 tak kena kena. Ah, bo mama mak memasuk dia pagi kata, "Eh, nak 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 rian." Sesong buat song dah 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 si nah. Ha, ya dia kata, "Dua jap pun dua yang dipak." Ha, ya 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 kata dua caca jap pun dua yang dipak. Bo masuk le petai ya kata pula tu. "Eh, nak rian sasa buat neng dai si nah." Aku pergi ke begang pala kru. Habis gang apa? Ah, lek pagi kata dua jago dua jadi pak dah boleh betul kata tiga jago satu jadi pak. Pak mana sore nak ngajak? Mana? Ya puno. Ada tak puno? Tapi kata mak sri ni gila, gila mereka. Gila kena baju. Bodoh. Bodoh kena baju. Mak no so ngaji di teh kekli. Ha, di teh kewe. Di teh kewe gua no. Di teh kewe boleh kekli apa? Apa gua no masuk krimu boleh lepas. Mungkin dari kewe boleh ke krimu lepas. Hei, dah tak pun gugu-gugu ke cacing ni. Ya, dah pakai. Kita dah hei kewe, ike kli tu benang. Dah pakai cacing kewe, itu kita lepas. Sabi kata punoh, mak kri. Tak, ada punoh. Kena gi beki. Sabi kata pelek-pelek dia gini. Bodoh, mak kri bodoh. Bagus ni dah ada sao. Dek depan ketok ngan wak ketok tak sing mak kridot tak pai. Apa gua no ge wak ketok tak sing mak kridot tak pai. Nyo setok nya nyo jijok berek nyo pulas tering tu se. Apa gua no mak kri boleh pulas tering jijok berek. Anak ke ikut se ni mak kri. Ah dah depon tu ki ki kita tu pai naik ketok remo dah.
Oh, dah mau lewat kereta, ngang kaki lagi, ngang tangan lagi, ngang mata lagi. Pas kita naik itu saja tu belum lemah hati, pusing-pusing tereng ke mana. Banyak mengah. Gini udah pusing apa, pandai kereta lemah ya tu, pakai alah, kereta lemah, kereta tu. Nah, ya betul. Oh, hei, Pak Urib jalan ke lepanggit, kereta. Pak, jalan lepanggit. Nggak, tak lewat sikitnya kereta lain. Banyak pun. Oh, dah tepung. Oh, kayak gitu. Loh, ni tak. Aliyok semua tak nak kek. Oh, kalau ni tetap, lama langsung. Ada nama abang ni nak? Ada song dia aku pergi tengok dia tepek pai di pa lagi. Dia tepek pai di pa lagi. Dia tepek pai di pa lagi. Kata sini ha jod rot. Orang kita nak cak kereta tak pa lagi. Banyak bunga. Mak kri ni betul-betul ni semua. Betul semua. Hari ni sabit kata Pak Ju. Kalau itu Pak Ju selekeh lah Pak Ju pergi mandok belakang. Gimana dah orang yang anaknya pulau pagi ni, Pak Cu? Gimana pulau? Gimana pulau? Sebab anaknya tak lama dah, Pak Cu. Dia nak wakak hari ni, Pak Cu, minta anak kita. Nyata hari ni, Pak Cu, selekalah dengan mama sekeri. Dengan mak nak keri. Nyata hari ni, Pak Cu. Mu kena pergi anaknya madah pulau katik mama sekeri ni. Kita lama isi wallet dah lah kita belum tengok angin saja. Mak ni kata tak kuno angin saja dah ada baju. Kita tu beratlah mak keri. Tak berat pak boleh belo aku. Mungkin berat imam mak. Hari ni bak lagi dah leke Pak Cu dengan mak keri. Siapa masuk siapa lagi kena oleh gamak ke tak gamak kita tu orang ni lah ini. Dengar mak ni, ni madah menangis, itu madah pulau. Ni madah pulau. Nak tengok. Kata madah pulau. Mumu kecek pun putih lagi. Kecek apa dah memang. Nak makan aku hidung tak ada, pas hidung mugi tak mana jual. Jual kecek kelo. Ya, ngok. Mari hari madah menangis. Itu mana buluk? Mana ke mana buluk nak pergi Pak Lemo nak dapat macam-macam lah. Ada kak kenal lain ke nak mu? Mu ada kak nak dekat? Kak kena dekat? Kakak? Ha? Kakak ku dah duduk mari. Ya puno. Bukit kak tu kak ni, kak kenal lain, mak banyak nyung. Mak banyak nyung. Kenal lain apa? Mak banyak nyung. Bukit kak kenal nyung, so kak pemar. Apa nak apa? Mat prajat jong. Apa buat prajat jong? Ha? Dia kena nak buat prajat jong nak ni buat demo. Mana nak buat apa buat prajat jong? Aku pergi diri dah. Buat apa je ya nak amal dia buat prajat jong dengan tu hati. Haa, nak jang cio. Gihak tu dah kecek banyak. Tak tunggu langsung dia keluar. Apa-apa untuk kecek ngalik? Tolong lah, telah aku lekat. Ya ni salah sama tolong nak tolong. Itu tolong kecek pun tak. Tolong kecek? Ya. Di, kiki kita ni nak. Di, pa dah pulau. Haa, ni mana pulau? Aduh, kita pergi kok ke kapung tu kita ni. Mana kapung tu mu? Tu, jom. Kapung tu iya tok jong. Kata kapung tu tok jong. Lepas tu kita pergi kok po ni. Pergi kok po. Mana kok po kok kawasan nak kok po? Kok po kok jabi. Kok tu tok po bukan kok po. Bungoh negara ni. Dah kata mana aku punya kok po.
Aku tewas lagu. Boleh nombor satu. Orang tewas apa orang? Orang tewas tiga orang. Aku boleh nombor satu. Pas dua orang lagi. Dua orang lagi. Habis menanya apa? Sungguh dah orang ni. Aku pergi nyanyi baru ni. Budak riak lah orang. Mungkin nyanyi mana? Aku pergi mandi kiri. Tata-tata-tata ni baru ni. Budak riak. Ini budak riak. Tu kita tak semua atas. Aku memang pernah lagu dia. Dah ikut di sini kata apa ya tiap mok ya kau tamu tu ke aku aku. Punah. Nyanyi nak nyanyi lagu ah. Aku ke. Aku nak nyanyi. Kan lah. Mari. Mari. Sudah. Mak beri. Belum okey lah. Nak putus nak duduk. Unguk. Kalau duduk goyak dah lepas makan nasi kita makan air matu tak henti. Supaya macam ni. Mak kena kuduk unguk. Mana apa unguk lah. Tak amat beri. Nak duduk unguk ya. Busuk nanti ni ketau. Aku nyamak nanti pun ya semua peluk nak ketau. Busuk nak kena ketau. Nak bau sedap ketau baik diri ya. Dia nak ketau bau sedap ya. Hawa taruh tu cerok cerok sakit pun. Ngoh nak kena. Nyanyi lagu apa? Nak nyanyi lagu apa? Aku nak nyanyi lagu gerok. Lagu lagu gerok. Lagu gerok. Tak boleh nanti dengar aku nak nyanyi ni. Kecil-kecil anak gerok. Sedap kan aku dia. Kau besar dikit ibu gerok. Kau makan nasi, kau tupak ke? Kau tuk kaki, tuwek ke? Kau jadi misi, tupak tu hidup tak tahu. Lagu malam pak malah. Hari aku nyanyi, nyanyi senang. Bumbu nak nyanyi? Alah, dia kata pak. Aku nak nyanyi dek. Ni baiklah di antara rakyat balau semua. Anak ke belah-belah nak kepada pulau. Belah suka hilang rakyat balau di terang tu serama. Emang nak mesin pada anjik kakak semut. Muka nak lagi. Jangan apa nak nak minum. Oh,